Minggu ni pula mana kita penerjah KMPRK Sungai Kandis Dato' Luqman versus Ustaz Zulkifli. Ustaz Zawawi. Kita dapat jemputan untuk jadi speaker dalam speaker corner. Aku pertama kali tengok Anik ceramah untuk BN, sokong BN. Selama ni aku dia memang agak kira kan Anik kat BN kan. Dia tak ada sokong BN sangat. So korang jangan cakap kita macai pula. Bukan macai, tapi kita saja nak test. Kau tengok video ni. Kami ingin meyakinkan tuan-tuan dan puan-puan bahawa kerajaan Barisan Nasional adalah pembangkang yang terbaik. Kita akan jadi pembangkang yang lebih hebat daripada pembangkang-pembangkang yang lain. Kita bangkit tuan-tuan dan puan-puan. Kita bangkit bersama-sama. Kita sokong Barisan Nasional untuk memberikan amaran. Gaungan amarannya lantang kepada Kerajaan Pakatan Harapan. Bahawa hari ini pembangkang Barisan Nasional kita akan bangun untuk membela nasib rakyat kita tuan-tuan dan puan-puan. Aku bukannya nak sokong sangat pun parti politik. Tapi tengok lah proses macam mana kan. It was quite interesting. So seminggu lepas tu aku lupa brother tu ada ajak aku kata, weh, kami semalam ni jangan lupa kita ada pesta durian. So apa yang jadi masa malam tu adalah kita orang sampai parking, ambil angin, Chagaron, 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 Chagaron. Lepas tu kita menggerak. Menggerak je tiba-tiba kita orang dengar, kita akan mengubah keadaan. Kita terima berita pemergian Agung Sri Sutio tadi. KJ tengah cakap macam tu. So bukan orang biasa-biasa yang but right now I'm supporting the opposition because we believe that strong opposition. Yes, you guys will be strong opposition. Di KJ adalah Dato' Luqman. Kita orang tak kisah lah KJ ke Dato' Luqman. Kita orang akan pergi kan. Sekarang durian. Itu ya, pancing Ashur. Eh, ini okey, kenal kan? Ini Izzat. Izzat kan? Berapa dia kenal dengan lawyer Jamal? Macam sama tapi bukan. So lepas apa jadi adalah kita ambil semua ucapan daripada for the whole of Malaysia, for especially for the young ones, please, if you want to change UMNO, you want to change Barisan Nasional, inilah masanya. Di mana acuan kita sudah bermula daripada bawah lagi. Now you have seen the government under Pakatan Harapan, definitely you have seen the government under Barisan Nasional. By now, you guys can make a very clear comparison which one is the better party. And I hope that you guys will come back to us on this next coming general election. Thanks for the durian, thanks for the invitation, thanks for the experience. You guys were awesome. Kat bawah tu ada bentuk hati, like or share kat kawan kau agar video yang terbaik ini dapat menyerap ke seluruh tubuh anda. Itu saja daripada Barat Barai. Jumpa lagi minggu depan. Bye bye.